الرجيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد. Yang dimuliakan Tuan Imam, Tuan Kuasa Masjid Al-Abiyat, Tuan-tuan Haji, para asatizah, tuan-tuan, puan sidang jamaah dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah kita menyambung kuliah tafsir kita juzuk yang ke-30, surah yang ke-83. Yang mana surah ke-83 itu nama surahnya Al-Mutaffifin. Maksudnya orang-orang yang curang. Hanya ada 36 ayat. Panjang sikit daripada ayat yang lepas, surah Al-Infitar. Jadi kelak cerita awalnya masih berkait juga cerita tentang kiamat, tapi di awal cerita tentang perlakuan manusia, teguran Allah serta kecaman Allah kepada orang-orang yang berniaga. Orang yang nimbang dan minta timbang, punya dua. Bukan orang niaga aja, orang yang membeli pun kena juga. Macam kita tu nak kita minta timbang. Jadi Allah ngecam di sini, wailul mutaffifin. Okey. Secara umumnya kalau kita tanggal dalam surah tu Tafsir Al-Azhar yang nyebut wail tu disamaartikan, disimaliritinya dengan wail, neraka wail. Tapi lebih dalam tu yang lebih cerita tentang celaka. Yang mengatakan celaka adalah Allah Subhanahu wa taala. Okey, 1 sampai 6. Okey, kita baca dulu 1 sampai 6. Bismillahirrahmanirrahim. Wailul lil mutaffifin alladzina idza iktalu 'alan nasi yastawfun wa idza kaluhum aw wadanuhum yukhsirun ala yadhunnu ulaika annahum mab'uthun liyawmin 'azim yawma yaqumun nasu lirabbil 'alamin. Sadaqallahul 'azim. Yang bermaksud celakalah ataupun kecelakaan yang besar bagi orang-orang yang curang. Yang orang-orang apabila menerima takaran, timbangan dari orang lain, mereka minta dipenuhi. Dan apabila mereka menakar atau menimbang untuk orang lain, mereka mengurangi. Tidakkah orang-orang itu yakin bahawa sesungguhnya mereka akan dibangkitkan pada suatu hari yang besar, liyaumin azim, yaitu hari akhir, hari ketika manusia berdiri menghadap Rabb semesta alam. Allah tutup dengan tanda soal. Ya, cerita pertama. Tuan-tuan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Jadi kata Buya Hamka dalam tafsirnya Al-Azhar, asal mendapat keuntungan agak banyak, orang tidak segan berlaku curang. Maksudnya di situ saya boleh simpulkan matlamat menghalalkan cara. Yang penting untung. Cara macam ni judi kira. Yang penting oleh kebanyak. Nya sikira dengan halal dan haram. Baik dalam menyukat, bahasa ulama menggantang, ataupun di dalam menimbang sesuatu barang yang tengah diniagakan. Bila sebut timbang, sebelah kamu kapit ni makin cupak.
Kedacin. Sebelah Arab tu masih Kedacin. Saya pernah pergi ke Mesir. Mesir masih makin Kedacin. Terutamanya nimbang macam batu permata ataupun perak. Nang timbangnya. Sebelah kamu belah kapit tu masih makin cupak ni. Punyo Nabi terutamanya. Selalu kamu orang cupak pegang lo. Ambil cupak tangga sampai di bah si cupak. Kadang-kadang cupak sama, tapi titik tingginya cupak. Berlaku tuan-tuan, orang yang si biasa pergi negeri-negeri belah hulu tu, nya si makin timbang lah, nya makin cupak. Berapa cupak? Pahal cupak beli kotor 3 cupak, banyak tu sikitnya juga. Aku 3 cupak banyak tu. Nah, cupak biar kecil-kecil tahu itu cupak macam ni. Yang tin saya ya. Nah, ya pasal dalam kes tu timbang. Bahasa ke cupak? Makan cupak. Cupak, timbang apa je lah. Cupak, timbang, gantang, kilo. Waktu tu orang tengah kampung dengan durian belah-belah Senayan ni. Nah, ada jual durian dengan otomatik kulit sekali. Ada yang macam-macam lah. Okey, perkara ini secara umumnya nampaknya macam yes, perniagaan. Tapi lupakah kita tu kehidupan kita tu nyasi dapat lari daripada Islam. Dan dalam konteks macam tu Islam tetap meletakkan adil, maksudnya hak masing-masing. Kata Abu Yaham, kadang-kadang kita minta timbang, kita marah dengan orang yang ini betul ke timbang ini? Kita minta orang yang bila kita beli kita mau sama, tapi bila kita jual dengan orang lain dimodify kita timbang. Contoh macam jual newspaper. Newspaper sih banyak tapi cerita apa? Lupa saya. Bila dibuka apa hal newspaper sikit tapi berat, bila dibuka dalam dipotong lubang diingkahnya batu bata. Ni tak berat newspaper lah. Nah, kan menipu. Perkara tu memang sebab kalau kita baca dalam tafsir kata para muhaddisin ketika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sampai ke Madinah, perkara ini berlaku di kalangan orang-orang Ansar. Maka apabila turun surah wailul lil mutaffifin, celakalah atas orang-orang yang curang itu, baru sidaknya itu berubah. Sidaknya si berani lagi. Kita lihat dalam tafsir disebut juga maksud dari berlaku curang di situ adalah bertindak sewenang-wenangnya dalam takaran dan timbangan. Sembarang. Baik dengan menambah jika diterima dari orang lain maupun dengan mengurangnya jika dilakukan untuk orang lain. Maksudnya mun kita nak beli, kita minta timbangan biar lebih. Nah, tapi bila kita jual ngurang, kita akan kurangkan. Contoh nak kita setengah beli buah sekilo lebih sikit, dikeluar balik buah. Kita okey boleh lah okey, satu saja buah bah. Wah benar bertengkar, tegak sikit buah tadi. Nah, tapi bila kita ni orang sama aja olah. 1.8 kilo, 2 kilo je lah. Kira 2 kilo je. Bila kita je orang 1.8 kilo 2 kilo. Tapi bila kita milih 2.5 kilo, minta 2 kilo. Benda tu memang Allah sebut kepada secara umumnya kepada peniaga. Tapi kita dalam kehidupan harian kita beli ikan, beli sayur sadar ikan. Jadi timbangan menipu untuk diri sendiri, minta lebih, jual dengan orang dikurang. Setelah dia menjanjikan kerugian dan kehancuran, jika dilakukan setelah dia yakni Allah Subhanahu wa taala menjanjikan kerugian dan kehancuran atas mereka, yaitu dengan perkataan wail, celaka, lalu dia berfirman menjelaskan sifat-sifat mereka. Apa sifat-sifat mereka? Alladzina idzaktalu 'alan nas, itu orang yang apabila menerima takaran dari manusia, yakni orang lain, yastawfun, mereka minta dicukupkan.
Dengan kata lain, mereka mengambil dan menuntut hak mereka dengan sempurna, bahkan berlebihan. Wa idza kaluhum aw wazanuhum, kalu dengan wazanuhum similar, sama maksudnya. Minta ditimbang, minta disukat. Yukhsirun, mereka mengurangi, yakni tidak memenuhi hak orang lain dengan sempurna. Jadi ibarat kata Buya Hamka juga, perkara macam tu memang asyik berlaku dengan sebahagian orang, tetapi berlaku dengan sebahagian orang yang lain. Bukankah kata Buya Hamka dalam bentuk yang nyebut seekor kerbau yang berkubang semua kena luluknya, maksudnya terpalitlah lumpur kena orang lain. Tegas orang dua je berniaga nipu orang, wasip madah peniaga A yang menipu, tapi orang madah A tidak berjual kat satu kerana berbulaknya. Adakah semua orang di satu akan berjual? Dulu marilah satu sedikit yang tu. Nah, adakah semua orang di satu akan berjual berbulak? Nisi ataupun tidak manggang berbulak ya jual. Contoh aja, balas power aja lainnya. Nah, bukan semua tu, tapi kata Buya Hamka, kerana beberapa orang yang melakukan tipu tu orang lain kena. Jadi bukankah hanya menafikan hak orang yang lain yang berjual dengan baik. Orang lain bagus berjual, kerana seorang dua orang tu yang nak menipu tu, orang lain tempias kena sama. Orang lain takut tuan-tuan. Malas kau pergi separuh. Simok kau pergi siang berjual, beli barang saya. Contoh nak mau apa-apa Haji Maumi yang saya sikit kaitan. Yang malah dia buat separuh jadi. Jadi maksudnya orang lain lalu simak pergi ke tempat dia nak berbeli kerana terpalit dengan tadi macam lumpur je lah, setitik nila hancur, susu sebelangak semua. Kerana seorang dua olah. Kena itu orang sebut nama, orang nyebut sikit tempat. Oh dak ya, oh dak tu. Nah, sedangkan seorang dua je pun. Dalam ilmu ekonomi kata Buya Hamka, dikatakan bahawa keuntungan yang didapat dengan cara berbulak tadi, timbangan tadi tidaklah keuntungan yang terpuji, kerana dia merugikan orang lain dan merosak pasaran dan membawa nama tidak baik bagi golongan saudagar yang berniaga di tempat itu. Nah, nama tu mau jaga apa? Terutama kita tu, orang Islam tu, orang Melayu Islam tu mudah kita terpalit. Nah, mudah kita terpalit dengan perkara-perkara yang sik bagus. Dan itu realiti. Jadi macam ni tuan-tuan. Orang lain takut dengan kita tu, macam yang baru-baru tu kes apa tu, kerajaan Allah terpalit semua mah. Kecoh orang, kalau orang orang Islam tu ya habis. Nah, jadi perkara tu kita lah yang memperbetulkannya. Teladan. Nah, jadi wailun, celaka itu sebab dia melakukan pengurangan. Tidak berasa tergetar hatinya memberikan keuntungan yang didapati dengan curang itu akan belanja. Benda tu perlu kita semua ingat. Ingat tuan-tuan, apa yang kita oleh dia berjual beli, sumber rezeki tadi untuk siapa? Untuk bini kita, untuk anak kita. Kita sanggup membeli makanan haram, babi contohnya. Jelas tak? Bayangkan kalau duit haram itu tadi dalam bentuk, biasa ambil duit muka agong, tiba-tiba keluar duit muka babi saya. Apa tu? Duit haram. Contoh. Nah, mau nampak macam mana tuan-tuan beri ke bini. Kempang si hati kita. Anak kita si tok bapa, bini kita si tok bapa di rumah nun, kita mula kerja di luar, mari nupi makan dengan tidaknya dalam benda yang haram, akhirnya anak kita yang si tok bapa tak. Bukankah Nabi nyebut daging yang tumbuh dari sumber yang haram, tempat selayaknya baginya adalah di neraka Allah Subhanahu wa taala. Kerana kita tuan-tuan, anak bini kita yang situ apa-apa ya. Siapa ni kita nak nyalah bila setidaknya susah nak sembahyang, mulutnya tang keras nak nyebut
nak baca Quran. Kerana kita pun. Itulah satu kecelakaan dalam kehidupan kita, tuan-tuan. Sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala telah memerintahkan agar berlaku adil dalam menakar dan menimbang, sehingga Allah Subhanahu wa taala berfirman, wa auful kaila idza kiltum wadinu bil qistasil mustaqim dzalika khairun wa ahsanu ta'wila. Dan sempurnakanlah takaran apabila kamu menakar, dan timbanglah dengan timbangan yang benar. Itulah yang lebih utama bagimu dan lebih baik akibatnya. Suratul Isra ayat 35. Ada perintah kan? Perintah untuk berbuat timbangan yang betul. Perintah untuk menakar dengan takaran yang betul. Bukankah dalam hadis lain Nabi menyebut bila ada orang yang jual buah nak dibah, nak basah ya diingkah kat debah, nak keringkah di atas, bermaksud timbangan yang makin berat. Nah, berlaku kerana nak untung. Dan Allah juga berfirman, wa auful kaila wal mizana bil qist. La nukallifu nafsan illa wus'aha. Sadaqallahul azim. Dan sempurnakanlah takaran dan timbangan dengan adil. Kami tidak membebani seseorang melainkan menurut kesanggupannya. Surah Al-An'am ayat 152. Juga dalam surah Ar-Rahman, wa aqimul wazna bil qisti wa la tukhsirul mizan. Dan tegakkanlah keseimbangan itu dengan adil, dan janganlah kamu mengurangi keseimbangan itu. Kita tengok Allah telah membinasakan dan menghancurkan kaum Nabi Shu'aib. Allah menghancurkan satu kaum, iaitu kaum Nabi Shu'aib, dikarenakan mereka mengurangi timbangan dan takaran. Sampai tahap macam ni, tuan-tuan. Bukan perkara kecil. Nampak kecil nak. Kita ada berkebun buah kah, siapa-siapa adik kakak kita yang berjual, baiknya manuk kah, baiknya kambing kah, sapi kah, apa semua nak ada berkait dengan timbangan atau sukatan, maka bertindak adil lah, tuan-tuan. Sebab kata orang nak rezeki yang si berkat tu, akhirnya hidup si berkat juga. Duit banyak, tapi si tahu ke sini. Nah, orang tua kita dulu si banyak gaji. Orang ni kata bapak saya dulu R3 kah? Apa? N11 kah bapak? Orang ni kata bapak saya dulu JKA mandu JKA. Cik tak. Tapi hidupnya berkat, tuan-tuan. Nah, kita kadang-kadang orang ni di sini kita melihat apa guna banyak duit si berkat, akhirnya apa disebut wal lah, celaka. Kata Buya Hamka, hidup kita tu, tuan-tuan, kita, anak kita, cucu kita nasib pandai air. Ada berlaku kemudian kita nangga drama-drama di TV. Bahkan dalam keluarga saya pun ada. Nang banyak kata, tapi si berkat, akhirnya cucu cicitnya akhirnya merempat. Secara umumnya kita sebutlah, dan berlaku di mana-mana. Bahasa mudahlah, orang tua ngumpul duit, cucu cicit tu ngabis. Okay. Maka datanglah berbentuk pertanyaan. Ala yadhunnu ulaika annahum mab'usun liyaumin azim. Tidakkah mereka itu mengira bahawa sesungguhnya mereka akan dibangkitkan? Bukankah kita semua tu akan dipersoalkan? Bukankah dalam surah Al-Infitar dah disebut Yaumiddin, hari pembalasan. Kita akan berdepan dengan Allah Subhanahu wa taala. Tidak ada seorang pun yang akan escape. Tak ada seorang. Besar, kecil, semua akan dicatat.
Apakah tidak terkenang dalam hati mereka bahawa kekayaan yang didapati dengan jalan curang dan merugikan orang lain itu tidaklah akan kekal, bahawa dia akan terkumpul, kata Buya Hamka, tertumpul menjadi wang panas. Saya masih ingat lagi dulu waktu pergi belajar dulu, bila orang jual barang motor nak tu barang panas tanya. Saya bilang, apa barang panas tu? Pegang, biasa aja barang panas pun. Agi innocent bah. Tu atang Maya bila orang jual ejos motosikal. Murah ni ejos tu. Barang panas ni li. Pegang. Tak panas pun. Cuk lah. Kau ni memang si tahu nak. Jadi padahal perkataan panas tu zaman, bayang kita Buya Hamka mula tafsir tu zaman bila? Wang panas katanya. Maksud duit ya, duit haram. Yang membawa bencana. Dan kalau dia mati, sedikit pun harta itu tidak akan membantunya. Sebaliknya harta itu yang akan nulaknya ke lembah Jahannam, neraka. Dan pada harta yang demikian itu tidak ada keberkatan sedikit juga. Maksudnya sikit pun tak ada, kata Buya Hamka. Sikit pun tak ada. Malahan mereka akan dibangkitkan sesudah mati untuk mempertanggungjawabkan segala kecurangan itu. Liyaumin azim, buat hari yang besar. Pasti. Bukankah, kata Ibnu Katsir dalam tafsirnya, bukankah Allah Subhanahu wa ta'ala itu zat yang maha mengetahui segala rahsia yang ada di dalam hati manusia. Pada hari yang ketakutan sangat besar, kengeriannya tak terperikan, juga perkara amat dahsyat. Siapa yang rugi pada hari itu, maka tempat yang dia akan duduki adalah neraka yang menyala-nyala. Macam baru tu hari tu tape kes khutbah pasal bunuh diri nah. Saya ingat lagi satu hadis Bukhari yang sahih berkenaan dengan apa yang akan berlaku dengan orang yang bunuh diri di akhirat lah. Monnya terjun bangunan tuan-tuan, kereta terjun, cah nak mati. Kita siapa nak interview dengannya, macam ni rasa sakit sebab nya aja rasa. Tapi di akhirat nya akan membuat perkara yang sama berulang-ulang. Si mati tuan-tuan. Macam ni tuan-tuan, ya Allah. Wallahualam lah, kita pastinya membunuh diri, kannya ditulakkah apa, kannya halusinasi kah, wallahualam. Tapi bagi orang yang berlaku benar macam nak ada dahsyatnya kiamat tu, dahsyatnya neraka Allah Subhanahu wa taala. Kalau yang membunuh diri, makanya berulang-ulang membunuh diri, si tahu berapa lama. Lepas tu saya akan nyebut di padang mahsyar ada yang berdiri 40 tahun, ada yang berdiri 100 tahun di padang mahsyar. Bukan neraka. Neraka bercerita lah. Neraka ya endingnya. Hujung cerita. Maka selanjutnya Allah menyebut lagi, yauma yaqumun nasu lirabbil alamin. Yauma yaqumun nas lirabbil alamin, iaitu pada hari ketika semua bangkit menghadap Rabb seluruh alam. Siapapun, apapun warna kulit, dari manapun negeri atau negara mereka, mereka akan dibangkitkan. Itu disebut tu yang kita dah cerita, kita ulang lagi. Pengulangan di situ bermaksud satu takkid, satu Allah nak dekat. Kata Ibnu Katsir dalam tafsirnya, mereka dibangkitkan tanpa selipar, tanpa alas kaki. Kita tahu nak, matahari dekat, kena tu matahari jauh, keluar pun tengah hari lepas majmat yang sadar lepas berekod masuk kereta. Nah, tapi di padang mahsyar matahari atas kepala 1 mil, sadar makin lepas, dibangkitkan tanpa alas kaki, dalam keadaan telanjang bulat dan tanpa khitan, sunat. Keadaan sangat itu, kata Ibnu Katsir dalam tafsirnya, serba sulit, susah
sempit dan sengsara bagi orang yang durjana. Mereka diliputi ketetapan Allah Ta'ala di mana kekuatan dan indera manusia tidak akan mampu memikulnya. Saya ulang, sempit, durjana. Imam Malik rahimahullah meriwayatkan dari Nafi' dari Ibnu Umar bahwa Nabi SAW bersabda, "Yauma yaqumun nasu li rabbil alamin hatta yaghiba ahaduhum fi ghashhihi ila ansafi udunaihi." Pada hari ketika semua orang bangkit menghadap Rabb seluruh alam, hinggalah salah seorang mereka tenggelam dalam keringatnya, dalam peluhnya sendiri sampai batas kedua telinganya. Peluh, lemas dalam peluh rimpun. Hadis ini diriwayatkan oleh Bukhari dan dari hadis Malik dan Abdullah bin Aun. Mereka berdua meriwayatkan dari Nafi'. Hadis tersebut juga diriwayatkan oleh Muslim dari kedua riwayat tersebut. Itu dalam Fathul Bari ada, Bukhari. Fathul Bari itu adalah syarah kepada Sahih Bukhari. Oleh Ibnu Hajar. Hadis Muslim sama juga. Kita tengah sikit lagi. Hadis lain Imam Ahmad meriwayatkan dari Miqdad yakni bin Al-Aswadi Al-Kindi berkata, aku mendengar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Idza kana yaumul qiyamah udniyatis syamsu minal ibad hatta takuna qadra mil aw milain." Qal fatazharuhumus syams fayakununa fil 'araqi kaqadri a'malihim minhum man ya'khudhuhu ila aqibaihi wa minhum man ya'khudhuhu ila rukbatayhi wa minhum man ya'khudhuhu ila haqwayhi wa minhum man yuljimuhu iljaman. Yang bermaksud pada hari kiamat nanti matahari didekatkan pada manusia hingga jaraknya sekitar 1 atau 2 mil. Beliau bersabda, lalu matahari menyengat mereka hingga mereka berkeringat berpeluh yang amat sangat sesuai dengan ukuran amal mereka masing-masing. Ada yang peluhnya sampai atas buku tumitnya, ada yang peluhnya sebatas kedua lututnya, dan ada yang peluhnya sebatas kedua pinggangnya, dan ada yang sampai lehernya. Hadis ini diriwayatkan oleh Muslim dan At-Tirmidzi. Itu dalam buku kita dengan Muslim, hadis nombor 2864. Kitab Tuhfatul Ahwazi, Imam Ahmad 23813, Muslim 2864 dan Tirmizi. Jadi tuan-tuan minta Allah Subhanahu wa taala, Imam Ibnu Katsir compare dengan Buyam kan dia sebut banyak hadis-hadis yang menyebut berkenaan liyaumin azim. Jadi kalau kita tangga kedua-dua tafsir tu, nak madah kita betapa hari yang semua kita tu lupa. Sama aja dengan surah Al-Infitar yang minggu sudah kita bincang. Bagaimana kita merupakan satu hari yang dijanjikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Juzuk 30 tuan-tuan, kebanyakan yang cerita tentang tu. Kebanyakan surah Al-Makkiyah, surah yang diturunkan di Mekah, lebih cerita tentang azab, cerita tentang akidah, cerita tentang kiamat, syurga. Sebagai sedikit makluman, bila hal-hal berkenaan dengan perkara gaib, hal kiamat, hanya hadis sahih je diambil. Yang dhaif maudhu' ceritalah si dipakai. Sebab ia berkait dengan akidah, berkait dengan kiamat. Dalam kitab Sunan Abu Daud disebutkan bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam meminta perlindungan kepada Allah dari pelbagai kesulitan di hari kiamat. Sunan Abu Daud, nombor hadisnya 487. Sikit lagi hampir sama aja sanadnya, 766. Dia diriwayatkan dari Ibnu Mas'ud bahawa mereka dibangkitkan berdiri selama 40 tahun sambil mengangkat kepala mereka ke langit. Si pakai lepa, si berbaju, si berseluar telanjang bulat, si bersunat,
panas, palak ke langit. Sadar tempat berlindung. Jangan nanya pokok lah, senang sadar langsung. Nak, palak nak ke langit, hari panas. 40 tahun. Jadi kalau kita bayangkan keadaan tu tuan-tuan, akhirat tu lebih dahsyat lagi. Di dunia pun kita masih dapat nak menghadapi tu musim panas tu kan itu. Di dunia pun kita masih dapat menghadapi, apatah lagi di akhirat. Sebab ialah kata Allah dalam surah tu tadi, orang-orang yang melakukan tipu daya, yang melakukan pembohongan dalam jual beli, timbangan, takaran, apakah mereka tidak ingat akan liyaumin azim, hari yang besar? Semua kita tuan-tuan, yang hari itu Allah tutup aib kita, Allah nampakkan kesalahan kita, tapi akhirat segala-galanya akan terungkap. Tidak ada seorang pun yang akan mempedulikan mereka. 40 tahun. Peluhnya telah meliputi semua orang, dari orang derhaka sampai orang baik yang berbakti kepada Rabbnya. Jangan kata yang derhaka, yang beriman pun azab juga tuan-tuan. Bukannya kita dah dengar kisah yang saya baca beberapa bulan sudah tentang orang-orang beriman mencari para anbiya untuk minta syafaat. Jadi orang yang si beriman sudah pasti keadaannya jauh lebih berat. Diriwayatkan dari Ibnu Umar bahawa mereka dibangkitkan berdiri selama 100 tahun. Riwayat lain. Cuma mun orang nanya, ustaz, macam ni kiraan 100 tahunnya, adakah sama dengan dunia? Jawapan saya sih sama. Kena berlaku, ada nyebut 40 tahun, ada nyebut 100 tahun. Ulama pun kita baca banyak syarahan dalam tafsirkan dan sebagainya, yang akan nak madah betapa lama tuan-tuan. Nak madah betapa lama. Kita tu nunggu nak masuk fasa 2. Ya habis. Bila nak masuk fasa 2 baru maret 200 lebih, hari tu 406 naik lagi. Bila nak naik. Nak nunggu ya pun, ya sekian nyawa. Belum sampai 10 tahun. Kita berada dalam keadaan yang dikongkong tu, sampai orang stres dan sebagainya. Macam ni dengan penantian di akhirat kelak. Penantian yang tidak ada satu pengiraan yang jelas. 40 tahun, 100 tahun, 70 tahun. Yang penting tuan-tuan, ia ada satu keadaan yang sangat azab dan ia lama. Teramat-amat lama. Kedua diriwayat yang dibacakan tadi, 40 tahun dengan 100 tahun tadi, diriwayatkan oleh Ibnu Jarir dalam hadis dalam tafsir At-Tabari. Dalam kitab Sunan Abi Daud, An-Nasa'i dan Ibnu Majah dari Aisyah radhiyallahu anha bahwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memulai salat malam, beliau mengucapkan doa iftitah dengan membaca takbir sebanyak 10 kali. Salat malam tahajud, mengucapkan tahmid sebanyak 10 kali, mengucapkan tasbih sebanyak 10 kali, beristighfar sebanyak 10 kali, dan beliau berdoa, Allahumma ighfirli wahdini warzuqni wa'afini. Ia bermaksud, ya Allah, ampunilah aku, tunjukilah aku, berilah aku rezeki, dan jadilah aku sihat wal afiat. Maksudnya sihat wal afiat itu bermaksud selamat dari segala hal, baik lahir, batin maupun agama, dari segala bencana dunia dan akhirat. Sunan hadis riwayat Abu Daud dan An-Nasa'i dan Ibnu Majah. Ta'i 299, Ibnu Majah 431. Lalu beliau berlindung dari pelbagai kesulitan di hari kiamat. Kita boleh simpulkanlah. Pertama sekali, ni ada 2 bahagian. Kalau bahagian seterusnya Allah akan nyebut tentang as-sijjin, amalan-amalan kita di dunia sijjin.
Saya sebut secara simple je lah. Sijin tu satu tempat yang menyimpan amal. Bahasa mudah yang kita boleh faham, tempat yang sempit. Sijin kelak. Kama yaum sijin. Fujarila fi sijin. Jadi kalau kita tengok ayat pertama sampai ayat yang ke-6, pertama Allah mengancam, mengecam golongan yang menipu dalam perniagaan. Kita pun termasuk dalam ugutan ini. Bila kita minta, selalu saya pernah jentuk lah, kadang-kadang kita dengan orang sama kita tu, kita kadang-kadang bukan si berkira-berkira. Orang dek ada RM4.5. Kita mana RM1.5 lah, RM4 je hampir kau lah. Jadi pertama tuan-tuan, tidak berlaku redha dalam jual beli tadi. Si boleh. Kita boleh nak, tapi mun orang dia macam tawar, kita nekan je juga. Sampai je kau tu bapak kita lo sama bah. Bukan sih kena bapak kau lah. Wah, habis dibangkitnya bapak lah, bini lah. Jadi orang yang tadi, mahnya aku ngaji tu. Okey lah, boleh lah, tapi nyasik redha tuan-tuan. Memang bila kita first kita nak minta nyasik mau, minta kedua si mau. Bila ketika kita makan kosa beto. Ya masalahnya, bapak kau dulu mengkosi, ingat bapak kau aku nolong dulu. Panjang cerita. Okeylah, boleh ambil lah RM4 lah, tapi dalam keadaan nyasik redha. Ia masalah bukan kita. Cik pada kita. Boleh bertawar tetapi bergantung atas redha orangnya. Jangan dipejal, bahasa mudah, jangan dipejal kita. Kadang-kadang kita dengar bangsa paling susah ditawar bangsa apa? Bangsa Cahaya Nun Alif. Si sen, yang si menawa, monya ada RM4 10%, bagi 10%. Nah, kita tu bukan 10%, nak 80% je tawar kita. Bahkan jadi masalah tu berlaku tuan-tuan dalam masyarakat kita, berlaku redha meredai dalam jual beli. Satu benda redha tadi. Yang kedua, urusan timbangan dan takaran. Ingat Allah sendiri. Yang ketiga, ingatlah tuan-tuan bahawa apa sahaja kita pola, terutama dalam boleh tawar.
Tuan-tuan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, jadi akhirnya Allah letak ancaman dan peringatan dalam masa yang sama. Wailun, dan Allah letak perkataan tentang ingat kita tentang hari biasa. Ala yadhunnu ulaika annahum mab'usun liyaumin 'adzim. Hari yang pembalasan atau disebut sebagai Yaumuddin. Maka Ibnu Katsir menyebut beberapa hadis cerita tentang azabnya berada di alam yang semua kita takut, tuan-tuan. Ibu kata takut kadang-kadang si mau dekat dengan ahli keluarga. Dan ia satu peringatan bagi kita yang masih hidup supaya kita sentiasa memohon keampunan Allah Subhanahu wa taala. Semoga kita sentiasa berada dalam jalan kebenaran. Yang kita minta dalam Fatihah, Ihdinas siratal mustaqim. Tunjukkan kami jalan yang lurus. Jalan lurus bukan seperti jalan yang orang ramai ikut. Jalan lurus adalah jalan yang benar. Allah nanya kita tu berada dalam grup yang paling ramai, tapi Allah nanya kita tu berada dalam jalan kebenaran yang ni sikit. Semoga apa yang kita bincang malam tu nampak tajuknya simple, tetapi bila sebut daripada Al-Quran, ia berkait kehidupan kita, tuan-tuan. Allah berkata-kata dengan kita. Jadi nampaklah Al-Quran tu satu kitab mukjizat yang sampai hari itu dapat dipakai. Jadi semoga ada manfaat. Jadi sebelum saya tutup, esok petang adalah ru'yah hilal, melihat anak bulan Zulhijjah, peringatan mesra bagi yang berkorban. Jadi esok pagi atau petang, mana nak trim, nak ngetip kuku, ketiplah awal. Apabila masuk 1 Zulhijjah, maka makruh hukumnya untuk kita buang dak kuku, dak bulu dan sebagainya. Nyesat 1 Zulhijjah sehinggalah hari disembelih. Contoh nak binatang korban kita tadi dipolah di Mekah, kena ceklah. Ustaz, kami punya bila Ustaz? Kami ngeceklah bila. Mungkin kita 10 bulan kah, 11 bulan kah? Ya. Tapi mungkin kita luka kah apa? Ketip je lah, ya dah sampai ke tahap kemudarat. Ya. Jadi tuan-tuan Allah Subhanahu wa taala yang peringatan sebagai tahun tu ada korban kita di Sarawak ditangguhkan. Cuma bagi yang bernazar boleh polah di luar lah. Tidak menjadi masalah. Wallah. Kita nak nyukur. Ini bukan boleh makruh. Makruh esok hari lah. Teri benar-benar 1 bulan. Maksudnya petang esok dengan anak bulan. Malam esok kita nunggu apa pengumuman daripada penyimpan mohon. Mohonnya madah 1 Zulhijjah jatuh hari Ahad kah, hari Senin kah, maka satu daripada situ boleh lah. Adik kakak kita semua, siapa sekira laki perempuan, siapa yang berkorban, maka amal sunnah tu. Jangan lupa untuk puasa 9 Zulhijjah dan sebagainya lah. Hanya ada perkara-perkara sunnah ikhlas saya akan sampaikan lah dari masa ke semasa, insya-Allah. Kita tangguh dengan surah Al-As, tasbih kafarah dan membaca doa semoga Allah berkati dan mengampuni kita, insya-Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asri innal insana lafi khusr illa allazina amanu wa 'amilus salihat wa tawassaw bil haqq wa tawassaw bis sabr. Subhanallah bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Allahumma ya Allah ya Rahman, kami mohon minta kepadamu agar Kau ampunkanlah dosa-dosa kami, ya Allah. Jauhkan kami daripada kesilapan, dosa dan maksiat, ya Allah. Semoga kami sentiasa berada pada jalan kebenaran, jalan yang Engkau redai, jalan yang Engkau rahmati, ya Allah. Allahumma ya Allah ya Rahman ya Rahim, memberkatilah majlis ilmu kami ini. Perpisahan kami selepas ini perpisahan yang Engkau sudah berada dalam kesakitan, ya Allah. Ya Rahman ya Zal Jalal Karam, gunakan kami ruang untuk memperbanyakkan amal-amal soleh dan meninggalkan perbuatan-perbuatan yang boleh menjejaskan kehidupan kami di dunia, lebih-lebih lagi di akhirat kelak. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Walhamdulillahirabbil alamin. Ampun dan maaf atas kekurangan. Terima kasih atas perhatian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.